Semua, berjumpa lagi kita di channel Cikgu Nia AC. Tajuk video kita kali ini, penentangan di negeri 9. Tokonya yang Tuan hantar. Ini gambar yang Tuan hantar. Mari kita tengok data belakang beliau. Nama beliau Tunku Anta merupakan anak Raja Radin yang Tuan Besar Negeri 9. Bila telah dilantik menjadi Yang Tuan Seri Menanti pada tahun 1875. Seterusnya kita tengok sebab penentangan. Yang Tuan Anta menentang campur tangan British di Sungai Ujung, di mana pada ketika itu Datuk Kelana telah menandatangani perjanjian dengan British. Keadaan ini telah menggugat kedaulatan bangsa. Yang Tuan Anta bimbang British akan meluaskan kuasa ke wilayah yang berada di sekitarnya. Mari kita tengok peristiwa penentangan. Yang Tuan Anta telah memimpin 4,000 pengikut menentang Datuk Kelana disebabkan oleh isu Karachi, di mana pada masa itu, Datuk Kelana telah mengisytiharkan Karachi sebagai wilayah di bawah jagaannya. Tindakan ini mendapat bantahan daripada Yang Tuan Anta. Seterusnya, Yang Tuan Anta berjaya menawan Paroi dan membina kubu di situ. Namun, British berjaya mengalahkan angkatan Yang Tuan Anta di Paroi dan Bukit Petus. Setelah pihak British mendapat bantuan daripada tentera dari negeri-negeri Selat, keadaan ini menyebabkan Yang Tuan Anta terpaksa berundur dari Bukit Putus dan seterusnya ke Johor. Apabila Yang Tuan Anta sampai ke Johor, beliau mendapat nasihat daripada Maharaja Abu Bakar untuk berdamai dengan pihak British. Akhirnya pada Mei 1876, Yang Tuan Anta berunding dengan Gubernur Negeri-Negeri Selat pada ketika itu, iaitu William J. Wise, atas nasihat Sultan Abu Bakar. Akhirnya, Yang Tuan Anta dilantik sebagai Yang Tuan Besar Seri Menanti. Yang ini merupakan peta kawasan pertempuran Yang Tuan Anta. Kawasan yang berbintang warna gelap itu merupakan kawasan pertempuran Yang Tuan Anta, iaitu di Paroi, Bukit Putus dan juga Karachi. Ini pula merupakan istana Seri Menanti yang masih ada pada ketika ini. Hasil daripada rundingan Yang Tuan Anta dengan British menyebabkan ruang terbuka besar untuk pihak British meluaskan pengaruhnya di Negeri 9. Sampai sini sejak video kita pada kali ini. Terima kasih.